kita melihat bahawa masyarakat China telah memberi sokongan kali ini walaupun tak semua kerana DAP masih lagi ada 7 kerusi. Bermakna tambahan kursi di dalam tangan SPP membayangkan ada peralihan walaupun tidak 100%. Dan sebab itu Ketua Menteri telah melantik 2 menteri daripada masyarakat China kerana beliau berkendakkan kabinet yang inklusif. Jadi saya rasa ini dapat sedikit sebanyak memberikan masa depan untuk masyarakat China sama-sama menjalankan tugas membangunkan di Sarawak. Okay. Terima kasih banyak. Now I know where the land is. What I do is create accessibility to that land. And that's why I think this connectivity between what I had before and what I'm having now. Yeah, all right. Thank you very much. Okay, thanks.